Okay, so tadi kita dah tengok macam manakah what is the ground tissues yang kita dah tengok parenchyma, parenchyma and sclerenchyma. Kenapa dia dipanggil ground tissue? Sebab dia dikatakan memang exist dekat in all parts of the plants lah, dan dia adalah tisu asas kepada pembentukan plant itu. Contohnya macam mana nak ada macam mana nak bina buah, kena ada banyak tisu parenchyma. Okay, lepas tu kalau macam tumbuhan baru nak hidup kan, anak-anak pokok tu dia banyak collenchyma. Kalau pokok yang tinggi tu, yang besar sangat-sangat tu macam meranti, cengah dan sebagainya, kulit kayu itu adalah sclerenchyma. Itu yang saya dah cover tadi And in the next part, by the way, jangan lupa untuk awak you tahu dia punya perbezaan parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. And saya nak bagi tahu ni, notase ni kan, yang semua yang saya explain ni tadi, ini semua adalah skema jawapan. Okay, skema jawapan exam. So awak boleh, awak tak perlu nak Google lebih-lebih. Ini adalah skema jawapan untuk PSPM. So jangan share dengan orang. Okay, ni saya bagi tahu awak sahaja supaya awak boleh study sepunya content, and at the same time we scored our exam. So we have covered the ground tissues. Now kita nak move on to the last permanent tissues in plant, iaitu vascular tissues. Okay, kita nak tengok what is the xylem, what is the phloem. Okay, xylem, kalau kata xylem, dia akan bawa air lah. Okay, plant tu daripada akar ke seluruh part of the plant, xylem yang akan bawa air. Phloem dia akan bawa hasil fotosintesis, iaitu sucrose ataupun glucose, daripada daun to the whole part of the plant. Okay, itu adalah phloem. Vascular tissue is what does it mean by vascular? Dia kata vascular, ia melibatkan transport. Okay, vascular system in humans adalah the blood circulatory system, jantung, and all of our arteries and vein, itu adalah kita punya vascular system. Okay, melibatkan vessel. Okay, from the word vessels, itu datangnya maka keluarlah vascular. So in plant, takkanlah plant ada salur darah pula kan? Memang tidak ada. Kalau tak, saya pun takut tiba-tiba pokok tebang pula, potong pokok kunyit, keluar darah. Kita tak nak lah macam tu kan. Tapi plant dia adalah dinamakan vascular tissues, very important for transportation of substances. Ini adalah keywords dia. Apakah dia punya substances? This include water, dissolved minerals, dekat tanah tu banyak sangat minerals, ion and minerals, and sugar. Sugar ini dihasilkan dekat daun lah. Jadi, water and dissolved mineral ini dia akan will be carried from root to the part to daripada akar to the whole part of the plant oleh xylem. Okey, manakala sugar ataupun sucrose yang dihasilkan daripada fotosintesis, dia akan dibawa daripada daun to the whole part of the plant melalui phloem. Okay, if let's say lah, senang cerita saya lukis gambar pokok yang sangat menarik untuk ditonton ini daripada ini kita ada daun. If let's say air daripada akar, H2O. Air daripada akar masuk to the leaf, dibawa oleh xylem. Manakala phloem dia akan bawa sucrose. Sucrose ni adalah dihasilkan fotosintesis. Daun itu adalah organ of photosynthesis. Jadi sucrose tadi akan dibawa daripada daun pergi ke akar, pergi ke batang, dan keseluruhannya melalui phloem. Okay, awak kena tahu dua perbezaan yang sangat nyata itulah. Dan first we look at xylem. As I said, xylem ini bawa air. Okay, dia bawa air, itu je cerita dia. And it consists of vessel element and trachea. Xylem itu dia punya komponen adalah vessel element and trachea. Apa itu vessel element? Dia adalah elongated cell. Dia adalah sejenis cells yang sangat panjang, dan tetapi dia ada lubang di tengah. Ni macam buluh. You tahu tak buluh? Okey, buluh tu macam inilah rupa the vessel element. Dan tepi-tepi ni dia ada lubang-lubang. Dekat dinding dia itu ada lubang. Bila ada lubang, maksudnya dia boleh move air daripada this vessel element, dia pergilah pula dekat vessel element dekat sebelah. So bila ada this movement of water like this, air tadi semua boleh bawa naik dengan lebih efficient lah. Sebab kalau satu je, if let's say sini adalah high pressure, sini ada banyak air, sini tak banyak air, jadi dia tidak, yang ni je cepat, yang ni dia akan lambat. Jadi bila air memenuhi di ruang, air boleh melimpah dekat sini, dia akan increase the efficiency lah for the transfer. Okay, dan bila kata vessel element, dia sel, dulu dia hidup, tetapi lama-lama bila dia mature, bila dia mature, dia matilah. Dead cells with empty lumen when mature, dead at maturity. Dia akan mati bila dia matang. Bila dia mati, maksudnya sekarang organel dalam dia semua tidak ada. Sepatutnya ada, tetapi bila organel dia mati, organel tak ada, dia jadi kosong dekat tengah, dia jadi tiup lah.
Okay, dan disebabkan dia bawa air, it should be sangat-sangat kukuh lah. That's why cell wall dia selain daripada ada cellulose dan sebagainya, dia ada secondary cell wall iaitu ada like lignin. Lignin ni as I said adalah macam lilin, okay, yang sangat-sangat memberi keteguhan kepada the plant lah. Dan ini adalah rupa vessel element. Okay. Kemudian selain daripada itu, kita juga ada, ini adalah function vessel element, sorry. Function adalah untuk support and main importantly adalah transport of water. Ini adalah rupa vessel element. First, transport of water, at the same time it is also to be used for support. Kemudian kita dah tengok vessel element. How about the second component of xylem iaitu trachea. Trachea ni kalau vessel element tadi, you tengok balik, sorry kalau vessel element tadi dia macam inilah rupa dia, dia macam buluh, hujung dia ni blunt, maksudnya hujung dia ni flat like that, okay. Tetapi kalau trachea dia bukannya bentuk macam buluh tu, dia bukannya flat like this and like this. Bentuk dia tajam macam ni, dia ada penghujung. Vessel element tidak, dia akan terbuka di atas dan di bawah. Kalau trachea dia bentuk dia macam ini, okay, dia ada penutup di hujung tu, dia ada tapered end, hujung yang tajam. Tetapi macam mana air masuk, dia akan disusun like this lah. Okay, if let's say ini adalah satu trachea, okay, akan ada another trachea dekat sini. Akan lagi another trachea dekat sini. Dan sini. Ini adalah ada 4 trachea. Basically, bentuknya tajam. Tetapi antara dua trachea ada lubang. Ada lubang air, ada lubang di mana yang membenarkan air lalulah. If let's say ini daripada akar, ini daripada akar, air akan naik melalui this trachea. Satu trachea akan pergi another trachea melalui lubang, melalui pits ini. Ni yang penting ni. Pits ini yang akan connect the one trachea to another dan akhirnya dia akan melalui all these trachea sampai naik atas lah, sampailah pergi ke daun dan sebagainya. Okay, ini air akan masuk, kemudian dia akan pergi ke sebelah melalui pits itulah. Okay. Dan sama juga macam the xylem, just macam the vessel element, dia juga sikit kena ada secondary cell wall iaitu thicken with lignin. Okay, lignin ini very important untuk support. Bila kata lignin, automatic dia ada additional function iaitu to support. Okay, and for transport of water and dissolved minerals. Itu adalah xylem. How about the one yang akan bawa air, the one yang bawa makanan? Kalau tadi bawa air, ini dia akan bawa makanan, dia akan bawa photosynthetic product from the leaves to the whole part of the plant. In this case, kita ada flowerworm dia akan bawa sugar, dia adalah bawa sugar which is sucrose. Jadi untuk flowerworm pula dia terdiri daripada dua perkara iaitu sieve tube and companion cells. Sieve tube ini sama juga macam tadi, lebih kurang tetapi dia lain sikit. Kenapa dia panggil sieve tube? Sieve tube dia sebabkan dia ada rongga ini. Dia macam penapis. Dan memang sebelah saja dekat sieve tube itu akan ada companion cell. Nama pun companion cell. You tengok sieve tube ini basically dia adalah sel yang dia kena hidup, tetapi dia tidak ada cytoplasm, dia tidak ada nukleus, dia tak ada mitokondria, jadi dia tidak boleh membuat tenaga di sini, tak boleh nak buat makanan di sini dan sebagainya. Tak dapat tenaga. Jadi siapa yang akan beri di cells, di sieve tube element untuk hidup? All the things ataupun all the nutrients, oxygen, dia akan dipas oleh companion cell dan melalui kepada the sieve tube element. Companion cell ini yang akan bantu sieve tube element untuk dia punya survival dengan providing oxygen, nutrient, okay? Dan juga bila sieve tube ini dia berak, which is let's say dia release carbon dioxide, dia akan pass dekat companion cell. Okay, companion cell tadi dia akan remove carbon dioxide waste daripada sieve tube element. Okay, itu adalah kepentingan companion cells. Okay, sel rakan. First we look at the sieve tube. Dia alive at maturity, tetapi as I said, sieve tube ni dia ada lohong, dia ada ruang di tengah. Sebabkan dia tidak ada nucleus, tidak ada Golgi body, tidak ada ribosome. Okay, most organelles actually degenerate at maturity. Dia hidup tetapi dia punya isi dalam itu mati. Maksudnya sekarang dalam itu akan bila dalaman tu mati, dia membuatkan dia berongga. Bila dia berongga, this will facilitate the smooth flow of the soluble food which is sucrose lah, daripada daun pergi ke akar contoh. Dan dia ada di semualah penapis sini. Dan very important, sieve tube element ni, inilah the one yang function to transport sucrose ataupun organic compound. Itu adalah sieve tube. Kemudian ini adalah sieve tube, gambar sieve tube. Sebelah dia as I said ada sel rakan, companion cell.
unlike the sieve tube element, companion cell ni dia macam sel biasalah. Dia ada nukleus, dia ada cytoplasm, dia ada mitokondria. Maksudnya sekarang disebabkan dia duduk sebelah-sebelah, they are connected by plasmodesmata. Apa itu plasmodesmata? Plasmodesmata adalah ruang, satu macam lubang-lubang kecil antara dua sel. In this case, the plasmodesmata terletak di antara companion cell dan juga vessel element. Bila ada rongga-rongga ini, maksudnya bolehlah let's say air masuk, air diberikan ataupun kita bagi oksigen masuk daripada companion cell kepada the sieve tube ataupun let's say apa-apalah yang boleh membantu kepada pembesaran ataupun kelangsungan hidup sieve plate itu tadi, okay, sieve tube tadi, alright. Dan pada masa yang sama actually dia akan function untuk help load and unload sucrose from let's say from the leaf into the sieve tube. Okay, dan as I said disebabkan another one thing, companion cell ni dia ada mitochondria. Mitochondria apa functionnya? Dia akan provide energy. Jadi companion cell ini dia yang akan bagi energy, dia akan pass the ATP kepada sieve tube punya element, sieve tube element in order sieve tube to carry out its metabolic reaction. As I said, sieve tube ni dia langsung tak ada mitokondria. Jadi tak ada ATP. Dari mana dapatnya ATP? Companion cell yang akan bagilah dekat the sieve tube. Dan kemudian you boleh nampak ini adalah poin yang seterusnya, which is help to unload and load the sucrose from into the sieve tube. Macam mana rupanya? Basically inilah dia. Yang ni kita akan belajar lebih pada chapter 8 tak silap semester 2. Basically if let's say ini adalah daun, sel daun. We have daun di sini. Bila kata daun, dia akan carry out photosynthesis. Bila dia carry out photosynthesis means that gula akan dihasilkan, sucrose akan dihasilkan. Okay. So sucrose tadi dah akan be pass lah daripada daun. Sebelum masuk ke dalam vessel element, apa yang penting dia akan melalui sieve tube, dia akan masuk companion cell dulu. Companion cell inilah yang akan pass the sucrose ataupun sucrose lah daripada daun, dia yang mengantarakan daun ni dengan daun ini dengan saya dah confused. Ini adalah sel daun, Ini adalah sel daun di mana fotosintesis dihasilkan. Kemudian daripada melalui leaf cell ini dia akan cross melalui companion cell, barulah boleh masuk ke dalam sieve tube. Jadi companion cell inilah function dia, dialah yang akan unload the sucrose daripada leaf cell ini pergi ke diri dia, pergi ke sieve tube element. Dia yang membantu. Kalau companion cell ini tidak ada, sucrose tidak boleh masuk dalam companion cell. Kena ada companion cell ini, dia yang akan ambil the sucrose masuk dalam diri dia dulu, baru dia pass kepada flower. After that, this sucrose dia akan pergilah ke dalam let's say ke sel akar, di mana sucrose tadi akan digunakan untuk metabolic reaction. Okay. Ini adalah gambar rajah yang telah saya letak sekali. Ini sieve tube member, kita ada sieve tube element. Okay, this one dan juga sebelah dia kita ada companion cell yang akan membantu. Inilah dia plasmodesmata, which is ruangan antara dua sel. Dia akan pass ATP let's say daripada companion cell masuk ke dalam ke dalam sieve tube element untuk digunakan oleh sieve tube element. Yang ni kita akan belajar dalam chapter 8 lah. Okay, for the transport. Okay. So far we have viewed cell tissue in both animal and plant cells. Next, okay, in our part of the lecture kita dah habis basically kita dah habis dengan cell tissue. Okay, we have finished with tissue. Itu adalah cerita lain. Okay, cell structures. Now kita nak tengok cell function pula, which is in this case function of cell dalam transport. Okay, yang ni kita akan belajar in the next part of our lecture. Okay.